Hospital Mesra Bukit Padang HMBP Kota Kinabalu menawarkan perkhidmatan psikologi dan kaunseling percuma melalui telefon setiap hari. Perkhidmatan itu disediakan di Befriender Center mulai 7 malam hingga 10 malam. Pakar Psychiatry HMBP Kota Kinabalu, Dr. Sivanandini Purana Vizanandam berkata, orang ramai hanya perlu menghubungi talian 088-2557-88 dan 088-2597-88 atau WhatsApp di 016-8036-945 untuk mendapat perkhidmatan tersebut. Beliau menyatakan demikian ketika dihubungi RTM di pejabatnya di Kota Kinabalu. Dr. Sivanandini berkata, pegawai kaunseling HMBP bersedia memberikan kaunseling secara individu atau berkumpulan kepada mereka yang mengalami kesukaran emosi dan mental. Lebih 200 penduduk terjejas akibat penularan COVID-19 di beberapa buah